kita jumpa lagi. Hari ni uh, sekarang ni kita nak tengok pula eksperimen-eksperimen faktor mempengaruhi pertumbuhan mikroorganisma. Tadi kita tengok ada lima faktor. Okey sebelum teacher pergi lebih jauh sebenarnya awak di, awak mesti me menyediakan laporan PK untuk kelima-lima eksperimen ni. Dan biasanya senior-senior awak akan buat eksperimen ni. Tetapi disebabkan awak tak boleh nak belajar secara bersemuka. So insya Allah all the teachers akan uh, buat eksperimen, rakaman eksperimen, tunjukkan video rakaman tu kepada awak, dan awak tengok keputusannya, dan awak akan buat laporan lah. Okey, teacher beritahu awal awak kena buat laporan dia Maksudnya apa-apa buku teks, nanti teacher akan beritahu Teacher nak awak prepare je, memang banyak jugalah 5 report uh, video tu teacher akan sendikan Tapi tak apa, sekarang ni tak boleh nak buat lagi Sebab bakteria mesti nak, uh, kita perlukan bakteria Bakteria tu teacher mesti order, belum sampai lagi InsyaAllah sampai nanti teacher akan buat uh, eksperimen Dan teacher akan berikan video tu kepada awak InsyaAllah doakan semua berjalan lancar, okey So faktor yang pertama dalam eksperimen ni adalah untuk kita mengkaji faktor suhu. So bila kita nak mengkaji faktor suhu, ini teacher nak ingatkan balik lah, recall balik kalau awak lupa kan. Bila kita nak kaji faktor suhu, ini otomatik dia akan jadi pemboleh ubah manipulasi. Okay, PM. Pemboleh ubah mani, manipulasi dan yang lain otomatik dia mesti menjadi menjadi pemboleh ubah malar. Ha, contoh dia lah. Hmm. Okay. Contoh, contoh dia bila suhu kita nak manipulasi So kita kata pemboleh ubah malar dia adalah kehadiran nutrien Pemboleh ubah malar dia adalah aa, kelembapan Pemboleh ubah malar dia adalah keamatan cahaya Contoh dia nilai pH Macam tu okay. Dan tapi yang biasa normally untuk Pem, pem, aa, P malar P malar untuk eksperimen ni Yang common untuk semua Sesuai adalah jenis Jenis bakteria So maksud dia Dalam setiap eksperimen ni Bila awak buat Setiap eksperimen tu mesti jenis bakteria yang sama Sebab bakteria banyak jenis So yang awak kena malar Adalah jenis bakteria Biasanya kita pakai Bakteria Bacillus subtilis Okey, bakteria bacillus subtilis kita tengok dulu untuk faktor, untuk eksperimen faktor yang pertama iaitu suhu kita pergi terus kepada contoh soalan kertas 2 SPM nombor 10 okey kaji pernyataan berikut a uh, okey teacher patah balik jap a uh, nombor 10 ni teacher sorry teacher lupa tak pasti nombor berapa tapi format ni untuk uh, KSSM merancang eksperimen ni mesti ada tapi nombor berapa I'm so sorry, I forget. Teacher lupa. Uh, nanti teacher confirmkan dengan Puan Mah balik, okay? Tak pasti nombor berapa. Okay. Untuk uh, soalan ni, biasa soalan dia ada bagi mukadimah. Uh, dia suruh kaji pernyataan. Tengok, roti P yang diletakkan dalam peti sejuk, tiada pertumbuhan kulat, manakala roti Q yang diletakkan dalam almari mempunyai pertumbuhan kulat. Okay, kita tengok apa soalan tanya. Cadangkan satu hipotesis. Oh, so benar. Okay, cadangkan satu hipotesis. Bila tanya hipotesis, formula yang awak kena sentiasa pegang adalah PM, iaitu manipulasi, kemudian P PB. Okay, PM kemudian PB. So kita tengok dulu dekat eksperimen ni apa kita punya PM. Apa kita punya pemboleh ubah manipulasi. Dari sini kita nampak roti P, nampak dia kata dalam peti sejuk. Roti Q dalam almari. So kita boleh kata uh, ke uh, lokasi ataupun kita kata kalau untuk suhu ni, suhulah. Suhu, suhu. Okay, kita punya pemboleh ubah manipulasi kita adalah suhu ataupun di dalam roti di dalam peti sejuk dan roti di dalam almah, almari. Kita punya pemboleh ubah bergerak balas adalah kehadiran ataupun pertumbuhan ku, pertumbuhan kulan. Okey kemudian kita punya aa um, kalau kita tengok kat sini kita punya P malar kita pemboleh ubah malar kita boleh bagi sama ada jenis bakteria, jenis bakteria boleh ataupun kita kata uh, jenis roti dalam ni lah eksperimen ni tau dalam eksperimen ni untuk soalan A. Tapi A ni dia tak tanya pun boleh memalang. So tak payah cari. Sebab A ni dia cuma nak hipotesis. So bila hipotesis awak kaitkan pemboleh buah manipulasi dengan pemboleh buah bergerak balas. Awak beritahu kat sini pemboleh buah malar adalah suhu roti atau awak, awak beritahu roti P yang diletakkan di dalam peti sejuk tiada pertumbuhan kulat. Manakala roti Q diletakkan dalam almari mempunyai pertumbuhan kulat. So kat sini sebenarnya penyataan ni sendiri boleh jadi jawapan untuk untuk A. Tapi awak modify lah janganlah nampak macam sebiji. Awak oh, tulis roti P dalam peti sejuk mempunyai pertumbuhan, eh tiada pertumbuhan kulat. Roti Q yang dalam almari mempunyai pertumbuhan kulat. Okey, seterusnya kita tengok dekat soalan B. Menggunakan agar nutrien. Okey, bila dah pergi ke soalan B, Aw, uh, teacher tak pasti waktu tingkatan 4 awak ingat lagi ke tak? Bila dah masuk ke soalan B, dia dah tak ada kaitan dengan A. Awak dah dah kena move on dah. Yang B ni dah jauh beza. Dah tak ada roti-roti roti dah. B ni mesti eksperimen makmal. Mesti dekat dalam makmal. Dekat makmal kita buat eksperimen tak pakai roti. Kita tak pakai roti kat dalam makmal sebab uh, roti tu kita boleh nak kawal dia punya bilangan nutrien, dia punya uh, jenis roti dia kepadatan dia macam-macam tak boleh nak kawal pakai roti. Tapi kalau dekat makmal yang lebih tepat kita pakai agar nutrien. Agar nutrien ni sekarang kita letak dekat dalam piring piring petri. Agar nutrien ni sebenarnya agar-agar, agar-agar yang kita buat kat rumah tu jelly. Tapi jeli tu kita letak nutrien. Nutrien ni apa? Yang mengandungi makanan bakteria Bacillus subtilis. Okay. So dia berikan menggunakan agar nutrien bakteri, bakteria Bacillus subtilis seperti sejuk ketuhar dan radas lain. Uraikan satu eksperimen untuk menguji hipotesis anda. So hipotesis kita dekat atas tadi kita cuma refer sikit je. Dia punya keyword dia suhu dia berbeza so pertumbuhan kulat pun berbeza. So macam mana kita nak buat eksperimen suhu ni dekat dalam makmal. Ha so inilah kita buat pertama sekali tujuan. So kita lakar gambar rajah. Bila kita nak buat eksperimen, pertama sekali kita kena keluarkan apa kita punya PM, apa kita punya PB. Okey, kita punya PM dalam kes ni adalah suhu. Sebab apa suhu? Sebab dekat peti sejuk suhu sejuk dekat alm almari kabinet suhu suhu optimum suhu bilik iaitu 37 darjah darjah Celsius. Okey, buat kerja lagi tunggu siap record. Okey, 37 darjah Celsius. So kita kata manipulasi adalah suhu dan pemboleh ubah bergerak balas kita adalah kita punya PB kita per bilangan koloni bakteria. apa masuk bilangan koloni bakteria nanti dekat akhir sekali, dekat akhir eksperimen pemboleh bergerak balas kita punya pemerhatian kita akan nampak ada kalau ada titik-titik ah ha, itulah kita kata sebagai koloni bakteria kalau contoh G ni kita buat kan ah ha, H ni koloni bakteria sedikit contoh ah ha, ni tiada koloni bakteria kosong langsung tak ada yang ni banyak koloni bakteria. Ini adalah kita punya PB nampak. Pemboleh ubah bergerak balas yang nampak. Nampak daripada gambar rajah eksperimen. Okey, nampak daripada hasil eksperimen. Apa lagi satu yang kita kena take note adalah PB tak nampak. Apa maksud PB tak nampak? Daripada Uh, pemerhatian yang kita nampak ni bilangan koloni bakteria Kita nampak titik-titik yang kita kata sebagai koloni bakteria Daripada koloni bakteria ni kita boleh buat inference yang Koloni bakteria ini menunjukkan pertumbuhan bakteria Maksud kenapa teacher kata tak nampak pertumbuhan bakteria ni sebab Waktu keputusan ni keluar awak nampak ke bakteria tu tumbuh macam pokok ni keluar ni tu nampak sedunggul mata dia tangan dia kaki dia ke ataupun nampak dia kiti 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 dia lari-lari-lari ke nampak dia beranak pinak awak tak nampak pertumbuhan bakteria tu awak tak nampak tapi awak awak tahu ada tumbuhnya bakteria tu daripada wujudnya koloni bakteria. Wujudnya titik-titik yang kita kata koloni bakteria. kita nampak titik-titik tapi istilah dia koloni bakteria. Daripada koloni bakteria ni kita boleh tahu pertumbuhan bakteri bakteria itu masuk PB nampak dengan PB PB tak nampak. Kenapa penting untuk awak kenal pasti PB nampak dengan PB tak nampak? Sebab PB tak nampak ni akan digunakan dalam dalam inference. Ini akan digunakan dalam inference kita nanti. Okay. Okay. So kalau kita tengok kat sini, kita uh, ulang balik ke atas. Okay. Uh, dia tanya tujuan eksperimen. Apa formula tujuan eksperimen? Awak dah belajar waktu form 4 untuk mengkaji atau menyiasat kesan PM terhadap PB. Ha, nampak? Kat sini lah kita nampak mudahnya sekiranya bila kita dapat soalan, kita terus keluarkan apa PM, apa PB. Okay, so kat sini kita dah untuk mengkaji kesan PM terhadap PB. Masukkan nilai, masukkan jawapan dia terus untuk mengkaji kesan suhu terhadap koloni, bilangan koloni bakteria. PB ni awak boleh cakap PB nampak boleh, PB tak nampak pun boleh. Untuk mengkaji kesan bilangan, kesan suhu terhadap pertumbuhan bakteria. Okay. So bila untuk soalan kedua mengenal pasti pun ubah. Dah ada dah. Ni nombor dua ni. Ha, ni. Nombor dua tuliskan elok-elok lah. Jangan tulis PM ya. Awak tuliskan elok-elok eh, je.

Jangan buat lu tunggu ibu siap record. Hmm, Bila mm. rebus. Empat biji. Hmm. Agar nutrien, sorry ganggu anak-anak teacher. Dia kena buat eksperimen buat sandwich. Okay, kita sambung eh. So, senarai radas dan bahan agar nutrien, bakteria, salin balik sebijik yang yang dia bagi. Bakteria, tu saya tak nanti. Bacillus subtilis, Okey, peti sejuk. Ketuhar. Okey, radas lain tu jangan salin. Awak kena fikirkan radas apa yang tak ada, yang penting. Jangan kata pen untuk tulis data, tak boleh. Jangan kata kertas untuk salin keputusan, tak penting. Memanglah penting tapi benda tu mana-mana memang ada. Sekarang dah eksperimen ni, apa yang penting tak ada. Agar nutrien tu nak letak kat mana? Letak kat tangan, letak kat meja, letak dekat piring pe, petri. Awak nak buat piring petri boleh, tabung uji pun boleh. Okey, so inilah radar markah untuk radas yang penting yang tak ada tu. Syarat dia awak kena salin juga tau. Jangan awak tulis piring petri je. Kena salin daripada awal yang diberi dan yang lain ni piring petri. Okey, selesai nombor tiga. Nombor empat prosedur atau kaedah. Untuk prosedur atau kaedah, apa yang teacher boleh bagi advice kat awak? Step yang pertama mesti mesti penghuraian bagaimana awak mengendali awak punya pemboleh ubah malar. Macam mana awak handle? Awak campak ke mana? Awak masukkan apa? Apa malar kita? Malar kita adalah yang mesti sama, mesti ada agar nutrien Mesti ada bakteria bacillus subtilis, betul tak? Kedua-dua, walaupun suhu tinggi ke suhu rendah Kedua-dua uh, faktor tu dia mesti ada agar nutrien dengan bakteria bacillus Inilah kita punya pemboleh ubah malar So nombor satu, step yang nombor satu Kita mesti nyatakan how we handle our pemboleh ubah malar So ayat kita mula-mula kita kata Letakkan ataupun uh, masukkan okay, Kita kata mas, uh, masukkan agar nutrient Masukkan agar nutrient cantiklah kan, teacher rasa macam nak buat buka kertas lah Kita nak buka, teacher nak buka kertas jap Okay, teacher nak buka kertas jap So katalah ni kan Teacher punya Kertas kan Tadi nombor satu uh, Tujuan Settle Tulis tau Nombor satu Ni B B eh, B Satu Tujuan tadi kan Tujuan Apa dia Dua Pemboleh ubah Apa dia Jangan buat short form macam teacher eh Kita nak cepat Okay kemudian Yang ketiga Bahan Dan radas Okey, yang keempat bahan dan radas. Yang keempat tadi adalah kaedah. Kaedah jap. Cek balik, cek balik. Tiga ni Okey. Yang keempat adalah ya, yeah, prosedur atau atau kaedah. So, prosedur atau kaedah. So, kaedah. So, teacher kata bila kaedah nombor satu, how you handle your P. Malar. So, macam mana formula dia? Kita kata masukkan Kita punya yang sama adalah Yang kita punya yang mesti sama adalah Agar nutrien Masukkan agar nutrien Dan kita punya bakteria Bakteria Bacillus Subtilis ke dalam dalam eksperimen ni bila kita nak kaji pertumbuhan uh, bakteria yang dipengaruhi oleh suhu faktor suhu so kita ada tiga suhu satu sejuk satu optimum iaitu suhu bilik dan satu lagi panas so kita mesti ada tiga piring petri ke dalam tiga piring petri Petri A contohkan B dan C. So ini dah malar. Kemudian dia yang kedua. Bila yang kedua awak kena terangkan how you handle how you handle your P manipulasi. Apa P manipulasi awak ada tiga. Sejuk, tempat sejuk, tempat suhu bilik, satu lagi tempat panas. So awak kena beritahu letakkan Contohlah awak ambil piring petri A ke dalam peti sejuk. Piring petri B ke dalam ketuhar yang bersuhu. Tulislah kan kalau ketuhar je ketuhar kalau ketuhar tu tak on pun jadi macam suhu bilik yang bersuhu 70 darjah Celsius dan piring petri si di dalam almari ataupun kabinet okey so seterusnya yang ketiga beritahu biarkan selama Awak oh, nak biarkan berapa hari? Biarkan selama tiga hari. Yang keempat. Okey, ini penting ni. Catatkan pemerhatian terhadap PB. Mesti nyatakan PB awak ni apa? Ni. Apa PB awak? Tak boleh awak kata catatkan pemerhatian je. Kena kata catatkan pemerhatian terhadap bilangan koloni bakteria. Ataupun awak nak beritahu catatkan <coughs> pemerhatian terhadap pertumbuhan bakteria pun boleh diterima. Okey. So selesai untuk nombor empat iaitu ka kaedah. Seterusnya adalah untuk yang kelima penjadualan data. Penjadualan data ni sangat mudah sebab awak tak perlu nak isi keputusan. Apa yang awak kena buat? Buat buat jadual. Sorry, teacher tak pakai pembaris. Tapi awak mesti pakai pembaris. Kena kemas. So, sebelah kiri, your left hand side, this one is your MV. And right hand side, this one is your RV. Oh, sorry. Terbiasa macam undak Kim. Okay. Ini adalah awak punya PM dan ini adalah awak punya P, PB. Bagi tajuk PM awak adalah suhu PB awak bilangan koloni bakteria. I repeat eh, jangan buat shop shop form. Oh, nanti awak rugi. Okey, suhu ataupun keadaan ataupun term, tempat. So kita tulis suhu, kita tulis kat sini peti sejuk almari ke ketuhan. Okey. So yang ni biarkan kosong. Ini biarkan kosong. Permarkah. So awak dapat satu satu markah. Okey, selesai untuk untuk uh, untuk soalan eksperimen yang melibatkan suhu ini yang pertama. Okey, kita pergi pula dekat yang kedua. Eksperimen yang kedua, ini kita gambar rajah. Keamatan cahaya. Kalau awak tengok kat sini, dia punya muka dimah dia, dia beritahu sekeping roti yang disimpan di bawah cahaya matahari, roti A. Dia tak beritahu apa jadi. Dari sini, eh, awak boleh cerita apa jadi. Awak kata sekeping roti yang disimpan di bawah cahaya matahari tidak mempunyai kulat, manakala sekeping roti yang disimpan dalam kabinet mempunyai kulat. Walaupun layak dia macam pelik, tapi tak apa. Bila buat hipotesis, itulah hipotesis dia. Yang penting, hipotesis mesti PM baru P, PB. Jangan sesekali awak kata roti tidak mem, uh, roti tidak berkulat apabila disimpan di bawah cahaya matahari manakala roti berkulat apabila disimpan dalam kabinet. Bila awak beritahu keputusan dulu baru beritahu sebab so hipotesis awak tak ada value. Hipotesis mesti PM dulu baru PB. Manipulasi ni awal dia letak dekat mana? hasil dia beritahu kemudian. Okay, so macam biasa A dia mesti dia minta berikan hipotesis. Hipotesis daripada gambar rajah di atas. So macam teacher beritahu hipotesis dia just tulis dia punya keadaan dia ni. Okay, tulis roti di bawah cahaya matahari. Matahari ini dia punya PM. Okey, ni PM dia. PB dia tidak mempunyai kulat. Titik. Betul orang nak sambung balik ayat ni pun tak ada mana kala pun tak apa. Roti yang disimpan di dalam kabinet mempunyai kulat. Okey. Sebab kita nak tengok keamatan cahaya ni kan. Maksudnya sebab kulat ni dia bukan mikroorganisma yang nak buat fotosintesis. Jadi dia lebih suka duduk dekat tempat gelap. Bila tempat gelap dia lagi aktif. Sebab kulat dia tidak mempunyai klorofil dan tidak melakukan foto fotosintesis. So bila kita nak buat ni ini adalah jawapan bagi yang A Untuk yang uh, B, B1 Macam mana nak kena B1, dia punya soalan dia, skrip dia samalah Ni A, cadangkan satu hipotesis B, menggunakan agar nutrien, piring petri dan bahan lain Huraikan satu eksperimen untuk menguji hipotesis anda di A Ni lakaran gambar rajah dia Okay, kita ada uh, dua piring petri Dua-dua ada larutan kultur bakteria Bacillus dan agar nutrien steril. Steril jangan risaulah sebenarnya dia tambahan lah. Sebenarnya semua agar-agar nutrien tu dah steril dah. So steril tambahan. Tak tulis steril pun tak apa. Larutan kultur bakteria ni adalah dua benda yang sama ini malar. Larutan kultur bakteria Bacillus dan agar-agar nutrien adalah P, P malar. Sekarang untuk B soalan B satu. Teacher rasa baik teacher buat dekat dokumen eh. Buat new dokumen. Buat kat kertas lain. Okay. So untuk B satu. Kita nak cari tuju. Kita nak buat tujuan. Ingat balik apa formula tujuan? Apa formula A untuk tujuan untuk mengkaji uh, untuk mengkaji uh, untuk mengkaji kesan PM terhadap P PB. Okey, so sekarang ni kita tulis uh, dia punya tujuan dia. Okey, kejap ya. Mengkaji hubungan antara. So dia punya formula dia untuk mengkaji hubungan atau kesan antara PM dan PB. Okey. So inilah jawapan dia. Dia masukkan balik untuk mengkaji hubungan antara keamatan cahaya Dan PB kita adalah koloni, bilangan koloni bakteria. Okey, next. Untuk yang kedua, pemboleh ubah. Okey, tadi kalau kita tengok tadi, dia punya pemboleh ubah dia. Mula-mula P, P manipulasi, adalah keamatan cahaya sebab satu letak dekat cahaya matahari satu satu lagi letak dekat almari kabinet yang gelap okey kemudian pb bergerak balas bilangan koloni bakteria ataupun kita punya pb tak nampak kita adalah pertumbuhan bakteria Dekat soalan PB ni jawapan untuk a uh, PB awak tak kisahlah PB uh, apa untuk PB, PB awak ni diterima sama ada tulis PB nampak atau PB tak nampak diterima okey Tapi kenapa teacher asingkan PB nampak tak nampak fungsi dia untuk jawab inference nanti Okey seterusnya P P malar yang dimalarkan tadi teacher kata jenis jenis bakteria ataupun agak nutrien. Okey. Yang ketiga radas dan bahan salin balik yang diberi kalau tengok tadi radas bahan yang diberi adalah okey. Kalau tengok radas yang diberi sikit je. Agar nutrien piring petri dan bahan lain. Ah ha, ni sebab Hmm, dia punya cara dia satu letak dekat bawah cahaya matahari Satu lagi letak dekat uh, Satu lagi letak dekat bilik gelap Ataupun dalam almari gelap Satu dekat bawah lampu terang Satu lagi dekat bawah-bawah ni So kat sini kita kata sebenarnya lampu lain eh? Lampu dan juga satu yang penting apa bahan dia Bakteria tak ada Okay kita boleh tulis kat sini. Kalau awak rasa contoh awak rasa ada dua bahan yang tertinggal nak tulis dua pun tak salah. Dia tak ada tak ada wrong cancer right tak ada. Awak tulis banyak bahan pun kalau dia tak diperlukan dia tak tak hukum awak kat situ. So kita tuliskan hmm, bahan kita adalah piring petri agar nutrien lampu dan lagi satu bakteria eh bacillus okey so kemudian yang keempat langkah ataupun kaedah sama juga macam tadi formula dia yang pertama macam mana awak nak handle p malar so bila p malar apa yang awak buat masukkan Agar nutrien dan bakteria ke, ke dalam piring petri. Dalam piring petri kita nak dua kan? Piring petri A dan dan B. Okey, kemudian yang kedua, macam mana kita nak handle p mani, manipulasi? So manipulasi kita satu tempat bawah lampu satu lagi tempat gelap letakkan piring petri A dalam almari gelap dan piring petri B dalam lampu terang Kemudian yang tiga, biarkan selama tiga hari. Yang keempat, catatkan. Ingat teacher pesan tadi. Pemerhatian terhadap PB. Kena nyatakan apa PB kita. Kalau PB kita awak nak tulis PB nampak, awak beritahu koloni terhadap bilangan koloni bakteria. Kalau awak nak tulis bakteria uh, PB tak nampak, pertumbuhan bakteria. Okey. Seterusnya untuk last kali penjadualan data sama macam tadi, ada satu kanan, satu kiri buat table. Alahai. hai. Okay, okay, ah, table. Okay, so kat sini kita tuliskan keamatan cahaya. Kita punya ppm. Keamatan cahaya. Ini adalah kita punya bilangan koloni bakteria. So, keamatan cahaya kita apa kat sini? Ha, kita tu tulis kat sini, almari gelap. Awak tak boleh tulis piring petri A, piring petri B. Tak tepat. Kena mentionkan apa keamatan cahaya. Almari gelap dan juga yang kedua yang piring petri B tadi dekat cahaya lamp, lampu. Di bawah lampu. Lampu terang. Macam ombak ni je ni Jangan tidur ya yang ombak-ombak ni Pakai straight line Okay so selesai Selesai untuk uh, Eksperimen yang kedua uh, Kita tengok dekat Kita tengok dekat soalan seterusnya faktor nilai pH. Sekarang dia beri gambar cili jeruk yang dicampurkan cuka lebih tahan lama manakala ciri yang dibiarkan di atas meja menjadi rosak. Ha nampak? Bila kita kata cuka, cuka ni maksud dia berasid. Ber ni atas meja dia akan jadi uap sama macam air suling iaitu new, neutral. So bila neutral ni kat sini maksudnya dia nak beritahu mikroorganisma aktif bila mikroorganisma aktif, cili rosak. Yang ni mikroorganisma tak aktif. So, cili lebih tahan lama. So, kat sini kita punya PM adalah nilai nilai pH. Kenapa kita kata nilai pH? Sebab asid, cuka asid, wap new, neutral. So, nilai pH kita punya PB adalah keadaan cili atau ketahanan cili. Okey, kita punya P malar adalah cili lah. Dalam ni tapi soalan minta tak tanya. Kita yang penting kita macam mana kita nak buat hipotesis. So bila soalan A dia tanya nyatakan hipotesis berdasarkan situasi ni kita beritahu cili jeruk yang dicampur ataupun cili jeruk dalam cuka lebih tahan lama berbanding cili yang di atas meja men menjadi rosak ataupun tidak tahan lama. Okey. So kita kata cili jeruk dalam cuka lebih tahan lama. Berbanding cili yang dibiarkan manakala mana sesuai manakala cili yang dibiarkan uh, di atas meja menjadi rosak okey seterusnya kita tengok menggunakan agar nutrien bakteria Bacillus subtilis peti sejuk. Okey, ni sebenarnya bukan peti sejuk ni. Ni barang bahan dia tak tegal. Sorry, sorry. Ni ni sebenarnya bukan peti sejuk. Sekejap kita cuba banyak eh. Menggunakan agar nutrien bakteria Bacillus subtilis Asid hidrochlorik. air suling dan radas lain huraikan satu eksperimen untuk menguji hipotesis anda di A. Okey. So kita tahu kat sini bila nak buat apa-apa pertama sekali identify daripada B B ni dah tak ada kait dengan A dah. Sebab dah buat dekat dalam makmal, dah tak ada cili. Jangan kata letak cili, cili yang tertinggal, tak ada cili. Kita pakai agar nutrien dengan bakteria. So kita punya P manipulasi PM kita adalah nilai nilai pH. Macam mana kita tahu nilai pH? Sebab ada asid, ada air suling, asid nilai pH rendah, air suling neutral. Okey, kita punya PB adalah uh, bilangan koloni bakteria. Okey, kita punya P malar malar kita adalah uh, jenis bakteria. Atau kita nak kata suhu, suhu pun boleh. Okey. Sekarang ni bila kita nak buat tujuan eksperimen oi sekejap eh Bila kita nak buat uh So bila kita nak buat Pertama kita nak buat Tujuan Okey. Bila kita nak buat tujuan, kita punya formula untuk berapa kali ulang eh? Untuk mengkaji hubungan antara PM dan PB. Eh, PB. So, kita punya jawapan kita untuk mengkaji hubungan antara nilai P, nilai pH dan bilangan koloni. Cik harap awak tulis sekali ya, tulis sekali. Tak awak bosan tengok aje. Terus buat. Okey. Koloni bakteria dan bilangan koloni bakteria. Okey dah. Nombor dua, pemboleh. Pemboleh ubah. So, PM awak apa tadi? Nilai pH, PB, bilangan koloni bakteria. pH malar jenis bakteria atau suhu. Okey, seterusnya kita punya bahan radas. So, bahan tu kita salin balik, tengok balik apa bahan yang dia ada. Okey, kalau tengok kat sini bahan dia adalah agar nutrient, bakteria asid hidroklorik dengan air suling. Okey. So bahan dia adalah bak uh, agar nutrien bakteria bacillus subtilis asid hidroklorik air suling dan apa yang tak ada? Ha, biasanya manilah lah yang tak ada. Be bekas. Bekas ni kadang-kadang boleh buat piring petri ataupun tabung tabung uji. Okey, piring petri. So, seterusnya yang keempat, langkah. Langkah atau kaedah atau prosedur. Untuk langkah, macam teacher beritahu sebelum ni, semua sama. Basic dia yang sama. Step satu how you handle your P malar. So apa awak punya P malar? Okay. P malar awak tadi jenis bakteria dan juga agar nutrien. So kat sini kita kata letakkan masukkan agar nutrien dan bakteria bacillus subtilis ke dalam piring petri. Sekarang ni aa, awak nak buat satu asid hidroklorik, satu air suling kan? So dua piring petri iaitu piring petri A dan B. Kemudian yang kedua macam mana awak handle P manipulasi. So apa awak punya P manipulasi awak? Aa, awak kata masukkan Tambahkan pun boleh. Asid hidroklorik ke dalam piring petri A. Dan air suling ke dalam piring petri B. Lukis tau, lukis yang Cant cantik. Kena lukis sebab kadang, -kadang lukis ni ada markah ni piring petri awak label. Cik lupa nak beritahu tadi. Ni dalam ni ada apa? Sama kan sebab sama. Boleh buat arrow yang sama. Iaitu ada agar nutrien plus bakteria. Bakteria. Bacillus septilis. Okey. So cuma satu ni tambahkan. Asid Hydrochloric A yang ni tambahkan air suling petri B. Ha, macam tu. Okey. Kemudian yang ketiga biarkan selama tiga hari. Yang keempat catatkan pemerhatian catatkan pemerhatian uh, terhadap koloni bakteria. Okey. Okey. So, cara bapa eksperimen yang teacher dah terangkan yang awak faham lama dah ni. Okey, cara awak faham uh, So, eksperimen yang seterusnya adalah Ah uh, ni, ni lembapan pula. Okey, ni lembapan. Sebenarnya ada dekat dalam modul awak. Saya cik cik dah terangkan tiga jenis eksperimen. Sebenarnya sama je lah. Ni cadangkan satu hipotesis. Kita tahu roti yang diletakkan di dalam beg plastik Ah uh, selepas beberapa hari roti uh, tiada kehadiran kulat manakala roti yang dicampur dengan air suling dan diletakkan dalam beg plastik selepas tiga hari mempunyai roti mempunyai kehadiran koloni mukor ataupun mempunyai ku kulat. Senang kata awak cerita ni gambar rajah ni awak buat karangan balik yang ada gambar rajah ni salin je selepas tiga hari roti apa dia roti apa ni macam tak ada perubahan macam tak ada kulat tak ada perubahan kata roti tiada perubahan. Bila awak kata roti Apabila roti ditambahkan dengan air suling dan dibungkus dalam plastik, plastik selepas tiga hari, roti mempunyai koloni mukor Macam tu. Okay. So itu adalah berdasarkan situasi di atas. Tapi bila dah sampai dekat B, B ni adalah eksperimen makmal which which is totally different dengan situasi di A. Sebab bila dekat makmal kita dah tak pakai roti. Kita pakai agar nutrien dengan bakteri Bakteria kalau situasi dia kebanyakan dia kulat dah Tapi bila kita dekat makmal kita pakai agar nutrien dengan bakteria Yang ni bukan peti sejuh lah ni salah lagi Cekok pipis je jujur lah cakap So yang ni adalah uh, untuk mengkaji kesan kelembapan air kan So lagi satu ni adalah air-air suling Air suling dan radas-radas lain Surat dasar selain macam biasalah mesti tak ada bekas boleh pakai piring petri ataupun tabung uji. Okey, tujuan eksperimen ingat formula tujuan eksperimen untuk mengkaji kesan ataupun mengkaji hubungan antara PM terhadap uh, ataupun dengan PPB. Mengenal pasti pemboleh ubah dalam kes ni pemboleh ubah dia adalah kelem, kelembapan ataupun kehadiran-kehadiran air. Okey kehadiran-kehadiran air. Okey. Seterusnya kita kata dia punya PB dia bilangan koloni bakteria ataupun pertumbuhan bakteria. P malar dia jenis bakteria lagi uh, suhu pun boleh. Okey. Uh, radas dan bahan salin balik yang diberi ni agar nutrien, bakteria Bacillus subtilis, air suling dan piring petri contoh. Prosedur atau kaedah sama macam dia beritahu nombor satu how you handle your PM malar, eh, uh, PM malar, P malar. Nombor dua, how you handle your PM, P manipulasi dan yang ketiga barulah how you handle your PB. Okay? Dan yang keempat itu PB. So, uh, teacher rasa untuk minggu ni tu saja, teacher nak awak tolong jawab soalan modul ni lah muka surat 8 hingga 14. Okay. Itulah nota, itulah dia punya short form dia daripada ni. Uh, muka surat 8 hingga 14. Teacher rasa insyaAllah kalau awak dah buat, uh, tengok teacher tutorial ni awak akan faham. Cuma kita tak pergi lagi inference inference dan juga pemerhatian dan mendefinisi secara operasi. Okey, apa itu inference? Okey, apa itu inference? Sekarang ni kita nak tengok apa itu inference. Tengok contoh macam sekejap eh kita tengok dekat. Okey. Kalau tengok daripada soalan ni kan. Kalau tengok soalan ni awak boleh tahu dia punya inference daripada PB tak nampak. Kita keluarkan apa PM kita? PM kita adalah kehadiran air. Cepat tahu teknik nak buat inference daripada satu eksperimen eh. PM kehadiran air, PB yang nampak adalah koloni mukul. Okey, yang nampak adalah koloni koloni mukur. So, hmm, seterusnya kita tengok dia punya PB tak nampak dia. Ni adalah yang nampak. Ini PB tak nampak dia adalah pertumbuhan bakteri bakteria. Eh, Allah Akbar. Pertumbuhan mu Mukul. So, bila kita nak buat uh, inference, dia daripada pemerhatian. Pemerhatian daripada mana? Kita nak buat pemerhatian, tengok daripada gambar. Inilah awak cerita dengan pemerhatian. Roti dalam beg plastik tidak berubah tetapi roti bercampur dengan air suling diletakkan dalam beg plastik uh, menjadi mempunyai ataupun mempunyai koloni mukorna itu itu pemerhatian awak cerita hasil dia daripada gambar je jangan cerita cerita yang awak tak nampak daripada gambar so pemerhatian dia awak beritahu okey roti di dalam beg plastik ini untuk situasi ni tau untuk situasi ni roti di dalam beg plastik tiada perubahan manakala roti bercampur air suling di dalam beg plastik mempunyai koloni mukur. Salin balik dekat sini. Itulah pemerhatian. Tapi macam mana nak buat inference? Ha, macam mana nak buat inference? Untuk inference, awak beritahu tak nampak. Tak nampak adalah pertumbuhan mu mukor. Awak tahu uh, per, roti bercampur bitau kat sini ambil yang sini roti bercampur air suling di dalam beg plastik uh, mempunyai pertumbuhan roti bercampur air suling dalam beg plastik mempunyai kadar pertumbuhan ulat ataupun mukor yang tinggi. Okay, ha, ni dia punya in inference. Okay, so uh, kita tengok ataupun kata, ni sebab ada kerana kehadiran kehadiran air. Kalau kita nak buat definisi secara operasi. Contoh dia kata, apa definisi secara, what is definisi secara operasi? Operasi bagi roti lembap. So, macam mana awak nak buat definisi secara operasi, awak salin balik perkataan yang ditanya ni, roti lembab. Roti lembab ialah dia apa? Proses ke bahan ke aa, apa? Dia adalah bah bahan. Bahan yang PB nampak. Ah, ap, apa yang PB nam, nampak? Dalam kes ni PB nampak kita adalah koloni mukor. Okey so roti lembap ialah bahan yang mempunyai koloni mu mukor. Itu. Okey, kalau dia tanya uh, apakah definisi secara operasi bagi roti? Tak ada roti lembap. So kita roti a uh, atau roti, uh, roti je kan, roti kering. So roti kering ialah bahan yang uh, tiada koloni mumukor. Eh, tengok contoh lain apa definisi secara operasi dia Kita tengok dekat sini Kita punya eksperimen yang kita dah buat tadi kan Contohlah eksperimen tadi Kita buat gelap dengan terang Kita punya pemboleh ubah dia Aa, Pemboleh ubah bergerak balas dia Kita nampak Aa, Bilangan koloni bakteria Kalau contoh ni definisi secara operasi bagi pertumbuhan bakteria bagi kes ni apa definisi secara operasi bagi pertumbuhan bakteria so kita kata jap ayat cicip padam dulu okey apakah definisi secara operasi aa, pertumbuhan bakteria so salin balik pertumbuhan bakteria ni salin pertumbuhan bakteria ialah dia satu apa bahan ke proses ke ataupun tindak balas ke so kat sini adalah pro proses proses yang apa awak tengok dekat sini bila pertumbuhan bilangan koloni bakteria tinggi apa awak nampak kita nampak ke -ke, kekeruhan campur kekeruhan campuran eksperimen ni kita akan nampak keruh tak keruh dia so ialah proses yang menyebabkan kekeruhan campur campuran. Okey. Bagi eksperimen ni kita punya bilangan koloni bakteria ni kita akan tengok keruh tak keruh dia. Kekeruhan, kekeruhan aa, piring petri. Kat piring petri ataupun dekat tabung uji tu apa jadi dekat piring petri? Apa jadi dekat tabung? Tabung uji. Okey. So a rasa tu je tolong buat aa, buku modul nilam muka surat 8 hingga Tadi berapa? Buka surat 8 hingga 14 tak silap teacher. Ada 5 eksperimen. Okey, 8 hingga 8 hingga 14. Okey, sebarang masalah boleh rujuk pada guru sains masing-masing sama ada teacher, teacher Puan Mah ataupun teacher Puan Nur Hayati. Okey, insyaAllah see you next week. Sorry tak boleh nak live. Okey, doakanlah nak teacher. Okey. Okey, bye. Assalamualaikum.